Di Pulau Pinang secara kumulatif telah merekodkan sebanyak 2,177 kes positif COVID-19 dan daripada jumlah itu 1,824 kes telah pun sembuh sepenuhnya. Sehingga 2 Disember 2020 terdapat 348 kes aktif bagi negeri ini. Manakala 2 mukim masih lagi merah, iaitu mukim 12 Barat Daya dan mukim 13 Timur Laut, di mana mencatatkan kawasan pekerja kilang bukan warga negara. Di atas nasihat dan penilaian risiko KKM, sidang khas malam bersetuju untuk menamatkan PKPB bagi seluruh Pulau Pinang pada 6 Disember seperti yang dijadualkan. Walau bagaimanapun, PKPB untuk dua mukim yang masih merah, iaitu mukim 12 Barat Daya dan mukim 13 Timur Laut, akan diteruskan bermula 7 Disember sehingga 20 Disember 2020. Selain daripada itu, sidang khas malam turut bersetuju menamatkan, turut bersetuju melaksanakan PKPD di dua lokaliti zon merah, iaitu di flat Jalan Paya Terubong, Relau, anggaran penduduk 10,000 orang. Yang kedua, flat di Desa Bistari, Batu Uban, anggaran penduduk 4,000 orang. PKPD di kedua-dua lokaliti ini akan bermula pada 7 Disember 2020 sehingga 20 Disember 2020. SOP-nya sama dengan PKPD-PKPD lain yang telah pun diumumkan. Oleh itu, kesimpulannya, seluruh Pulau Pinang ditamatkan PKPB dan akan kembali kepada PKPP, SOP PKPP, mulai daripada 7 bulan nanti, iaitu hari Senin, kecuali seperti yang saya umumkan, mungkin 12 Barat Daya, mungkin 13 Timur Laut, flat Jalan Paya Terubong, Relau, dan flat di Desa Bistari, Batu Uban. Itu saja yang masih dikontrol, dikawal. Yang lain telah pun bebas. Walaupun SOP di bawah PKPP masih diteruskan.